Sime Darby Berhad mencatat keuntungan bersih RM1.1 bilion bagi tahun kewangan berakhir 30 Jun tahun ini. Ini berbanding RM1.43 bilion tahun lepas. Ketua Pegawai Eksekutif kumpulannya, Datuk Jeffrey Salim Davidson menyatakan untung bersih kumpulan itu turun sedikit 4.3% berikutan keuntungan rendah daripada perniagaan perindustrian dan motor kumpulan di China. The lockdowns affecting our businesses in the first couple of months during the financial year. In China, there's been a continued slowdown in construction activity. Sime Darby turut mengisytiharkan dividen interim kedua 7.5 sen sesaham bagi suku keempat 2022, menjadikan jumlah pembayaran dividen bagi tempoh tersebut sebanyak 11.5 sen sesaham, mewakili pembayaran 71% daripada keuntungan bersih.